depan saya ni merupakan jambatan kereta api lama. Di stesen Alostar. Tu stesen Alostar tu, tu stesen baru lah. Stesen lama depan dia sikit. Alhamdulillah lah, masih kukuh lagi. Usia jambatan ni 100 tahun melebihi. Melebihi 100 tahun. Tengok lah binaan dia. Boleh kata kukuh lagi lah sampai keluar. Boleh digunakan lagi ni. Tapi dah digantikan jam dengan jambatan baru lah tu. Dulu kereta api duduk lalu ni lah. Kukuh lagi ni. Besi pun besi padu ni. Besi tumpak lah ni. Dulu kereta api lalu ni lah. Dekat ni saja no. Nanti kalau ada apa-apa information berkenaan dengan kereta api, kita update dalam YouTube, okey. Komuter. Ini. Ni stesen kereta api lama Alostar. Alhamdulillah lah, masih elok lagi. Masih di orang kata dipelihara. Stesen kereta api lama Alostar. Stesen kereta api lama.